Oke, so hari ini ada trik. Contoh apps yang paling bagus sekali untuk transfer daripada iPhone ke komputer ataupun Android ke komputer atau dari komputer ke Android ke iPhone. Paling senang sekali. Dalam banyak-banyak apps untuk transfer, bukan Share, bukannya Dropbox, tapi ni Telegram. Telegram yang paling senang sekali. Tak payah nak scan-scan, tak payah nak pening-pening. Okey, daripada sini tekan je ni, ambil file ke apa ke, gambar ke, foto video, pilih je gambar ke apa ke, video ke apa ke. Contoh inilah. Contoh Telegram, ambillah gambar ke apa ke, apa tu, send. Dah. Okey. So untuk komputer, install je Telegram, install Telegram. Lepas tu download, open. Dah ada dah. Contoh kalau daripada komputer nak ke iPhone, senang je, drag je. Contoh pilih mana-mana file, drag je, send. Okey, buka iPhone, Telegram, file ni dah ada dah. See? Kan senang untuk transfer file daripada komputer ke iPhone, iPhone ke komputer ke Android. Semuanya Telegram je. Barulah senang. Nak ke Android pun senang nak transfer file. Semua Telegram je. Semua Telegram je. Dah ada. Jadinya kita daripada komputer sekali hantar, terus iPhone dapat, Android pun dapat. Memang senang. Ini baru transfer paling cun, paling best.